ramai aku lah. Banyak. Kau hacker kan? Coba dibuka dulu ya. Merlin, Merlin, teman Tuna ya. Merlin. Leheran. Leheran. Di pang. Ya, leheran aku. Sarak. Roti. Roti apa? Roti jak menanyu. Pah, habis dia. Iya. Balik, nak aku tiga. Tempah. Yeah.
Ada buah lupa nak pergi ke sana? Sana. Ikan tuna 2 ekor. Dua ni ho. Dua. Jom. Dua ekor apa ya? Hey. Woi. Mai ni tu boh tadi ni orang jaya yang boh ai. Ha tadi ada tu boh. Jaya boh. Dia kau ini dulu. Boh. Ini dah. Boh. Ya. Boh. Tolong mai phone eh. Boh dia. Dia dia mana ayo kat dalam jaga memang ada semua ni dulu. Dua barang panas apa nak awak rimba oh. Ada apa yang mana? Ada.
Ya, boleh. Ya. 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 Ya.